Training, training kan, try. So, 1, 2, 3. Hi, kami Oi, Speed Music Festival. Oi, Speed Music Festival. Hi, kami School Up, School Up. Hai, jom jumpa kami. Jumpa yang hai lagi. Kau orang Asia pada ada apa? Aku je. Bila kau cakap ni? Yelah, lepas okay, tu kau jawab. Bila lagi giliran saya. Hai, kami School Up, School Up. Jumpa kami dekat Street Music Festival 2023 Oi Chaos in Panggung Asia ya, pada 28 Oktober 2023 bermula pada jam 3 petang. Mari berdanska.